Pucuk paku goreng. Pucuk paku goreng ni senang dimasak. Sedap pula tu. Nak tahu macam mana? Tunggu sampai akhir video ni, okey? Mari sini aku tunjuk kau bahan-bahan untuk kita gunakan untuk menumis. Benda lah ni nanti kita tumbuk, kemudian kita tumis. Dan selain tu, kita perlukan pucuk paku. Mula-mula sekali, kita tumbuk bahan-bahan ini. Kita tumbuk bahan-bahan untuk menumis tadi bersama sedikit garam lah. Kalau kau perasan, kita tak masukkan lagi ikan bilis. Okey. Dah jadi macam ni, baru kita masukkan ikan bilis dan kita tumbuk sampai ikan bilis tu hancur. Okey. Kalau nak guna blender bolehlah, kalau tak ada lesung atau malas nak menumbuk, okey. Tapi blend kasar-kasar. Di sini kita tumis bahan-bahan yang telah ditumbuk tadi sehingga naik minyak. Okey, selain pucuk paku, nak ganti dengan apa lagi? Pucuk paku yang lebih kurang sama adik-beradik dia ialah midin lah. Kalau dekat Sarawak sana tu, midin pun boleh masak dengan macam ni juga. Okey. Selain tu kacang panjang pun boleh juga kau gantikan masak macam ni. Senang kan? Okey. Dah lepas bahan-bahan yang ditumis tadi tu dah garing, kita masukkan pucuk paku tadi. Pucuk paku yang bagus ialah yang muda-muda lah. Kita nama pun pucuk. Kita goreng sampai pucuk paku ni layu. Baru sedap makan. Ni kau nampak keras lagi kan? Ni dia punya rupanya kalau dia dah layu. So lembut je. Patang-patangnya pun layu semua. Okey. So kalau korang nak tahu lagi resepi-resepi yang senang, mudah dan sedap, boleh subscribe channel kita orang di Kitchen 29. Kita jumpa di lain hari. Okay? Bye.